Hai, saya Manja dari Malay Kitchen. Kali ni Manja nak kongsi resepi kuih seri Manja atau apam Tokyo berinti kastad. Ada juga yang panggil telinga kambing. Ha, macam-macam nama. Ada dua bahagian yang kita akan sediakan, iaitu penyediaan inti kastad dan juga penyediaan kulitnya. Mudah je nak buat. Jom masuk dapur. Bahagian pertama ialah penyediaan inti kastad. Sediakan kuali tapi jangan buka api lagi. Masukkan satu cawan air. Sekarang masukkan satu cawan susu cair. Boleh juga nak guna fresh milk atau susu full cream. Okey, siap masukkan susu. Sekarang kita perlukan 1/3 cawan gula. Bahan penting inti kastad ialah 1/2 cawan tepung kastad. Akhir sekali, masukkan juga sedikit garam untuk bangkitkan rasa lemak. Okey, sekarang kita akan kacau sebati dan rata sehinggalah semua bahan ni larut dan tak berketul. Sekarang boleh buka api. Semasa masak ni, mesti selalu kacau. Kita akan masak sehinggalah bancuhan ni tadi likat dan pekat berkilat macam ni. Okey, Ratu, boleh tutup api. Bila inti kastad ni dah sejuk sedikit, kita akan cedok masuk ke dalam piping bag yang macam Manja tunjukkan ni. Lebih mudah dan kemas untuk kita isikan pada kuih nanti. Okey, siap isikan ke semua inti. Kita akan ketepikan dulu. Ha, bila dah nak guna nanti, boleh gunting bahagian hujung macam ni. Dah siap untuk penyediaan inti. Sekarang kita nak beralih kepada penyediaan kulit atau lempeng apam. Mudah je, sediakan blender, masukkan 1 cawan air, 1 cawan susu cair. Sekarang masukkan 2 cawan tepung gandum. Resepi ni kita akan gunakan tepung gandum je. Okey, sekarang masukkan 1/2 sudu teh soda bikarbonat. Sekarang masukkan 1/2 cawan gula. Masukkan juga 1 biji telur. Yang ni Manja gunakan grade A. Akhir sekali, masukkan 2 sudu besar minyak jagung. Boleh juga kalau nak gantikan dengan 2 sudu besar margarin cair. Itu saja bahan-bahannya. Sekarang bolehlah kita kisar halus dan sebati semua bahan. Dah siap? Kita akan terus tuangkan ke dalam mangkuk. Bancuhan ni tadi, kita akan perap sekejap je, lebih kurang 10 minit macam tu. Sementara tu, bolehlah kita panaskan kuali. Kali ni Manja gunakan non-stick pan, so insyaAllah memang tak melekat. Tak perlu sapukan minyak pun. Lepas 10 minit, kuali pun dah panas. Okey, jom kita masak. Sendukkan adunan, Manja guna senduk sayur macam ni, tuangkan ke dalam kuali. Bila dah nampak kulit atau lempeng apam ni berongga dan hilang putih tepung tu, boleh letakkan inti kastad. Letakkan di tengah-tengah dan pipekan kemas. Kemudian semasa masih panas ni, lipat dan kepit sedikit di bahagian hujung. Dah siap sebiji, mudah je kan? Tak apa, Manja tunjukkan sekali lagi. Tuang adunan, gunakan senduk dan sukatan yang sama. Kemudian apabila hilang warna tepung, boleh masukkan dan pipe kemas inti kastad di tengah-tengah. Kemudian lipat kemas sehinggalah bahagian hujung melekat elok. Okey, siap. Untuk resepi ni, dengan sukatan senduk sayur tadi, Manja hasilkan lebih kurang 25 biji apam Seri Manja. Kuih ni lembut dan gebu di bahagian kulit. Makan pula dengan inti kastad lemak berkrim. Hai, memang sedap sangat. Manja memang suka letak inti tu banyak sikit. Maklumlah, buat sendiri. Okeylah, itu saja untuk kali ini.